Sebelum kita sambung video tadi, saya nak minta anda semua untuk klik butang subscribe dan juga butang loceng ini untuk mendapatkan notifikasi pada setiap video-video pada masa akan datang. Jika channel ini dapat 100,000 subscriber, saya akan beli motor impian saya dari kecil, Ducati Panigale. Cun kan? Jadi jom support saya untuk merealisasikan impian saya ini dengan hanya tekan butang subscribe dan loceng. Jangan lupa ya. Hello everyone, what's up? Motor ni masuk track walaupun condition tengah teruk. Yang hari tu berasap kan. Kalau korang nak tengok, motor ni hari tu overheat berasap gila-gila. Korang boleh tengok kat link kat bawah. Hari ni kita ada Danish dengan motor Y15 dia. Full slick full slick guys. Ni memang paling kehadapan lah ni. Dan kita ada Ariq. Oh, dengan spek taras. Spek ni korang boleh beli dekat LSH Racing World. Ariq dia chill-chill je. Dia pakai riding attire biasa. Bawa santai Tengok, bawa santai tapi seret siku. Tengok sikit. Oh. Dan ni motor Y15 Syarul. Nampak? Dia dah pakai slider. Kalau korang nak tahu, masuk elite track ni boleh pakai tire macam ni. Janji ada slider, boot semua elok. And then kita ada padel. What's up? Baju Danizi guys. Tengok tayar dia, Super Corsa V3 Super Corsa V3 tengok ni. Dan juga Mael. Oh, Mael King. Semua orang belum siap lagi. Dia dah tunggu ni. Tu, nanti dia masuk track lagi lah. Dia tak tunggu siapa-siapa. Dengan mudguard carbon. Uish, exhaust R9. Mael, selalu GoPro letak macam ni sebab dia paling depan tau. Hari ni kita je. Saya nanti nak warm up sikit. Kita tengoklah apa nak jadi. Harap-harap motor ni tak buat hal lah. Motor ni memang saya tak buat apa dari hari tu. So kita nak lenjan motor ni. Hari tu Danish macam jambu sikit. Hari ni dia macam Yuri Boyka. Cerita apa? Undisputed. Undisputed. Yang akan ke depan sekali ni. Lepas tu semualah. Saya yang paling belakang sekali selalunya. Jom kita mulakan hari kita. Sekarang dah pukul 12 tapi mendung. Tapi tak apalah, jalan je lah. Janji kita enjoy. Hujan pun hujan lah. Alright. A few moments later. So kita dah try for few laps. Nak makan jap, nanti saya akan rakam. Suit ni style lah. Siapa punya Ini idola punya. Uish. What's up? Yang tepi ni, rambut ni, kalau korang nak tahu, dia sagat tau. Dia tak potong. Corner tadi dia sagat. So insyaAllah nanti saya rakam ride Longgok lah. Race Longgok abang. Race. Oh, race Oi, race Lupa guys, saya ada barang baru yang saya beli dari LSH. Ini dia spek taras. Cuba pakai sikit Danish. Taras. Yang ni korang boleh beli dekat LSH Racing World RM70 je. Rider Itali bro. Rider Itali bro. Style kan. So kalau korang nak, korang boleh beli dekat LSH Racing World RM69. Beli 3 free 1. Lama.
Okay guys, so cerita dia tadi kat situ yang depan sekali Danish, lepas tu Ariq, lepas tu saya. Ariq boleh jatuh pula kat corner tu. Nasib saya sempat break, tapi kena tayar dia lah. Tayar dia dah lah tengah spin. So dapatlah make up baru. Tayar dia spin kena. Adalah make up baru, tak apa. Ni boleh touch up. Masalahnya aboy. Member seluar koyak bro. Terciduk. Terciduk. Weh, tengok ni sedap weh. Kari kepala ikan. Aduh, motor dia macam leaking, tapi rasanya tak ada apa. Aku rasa sebab dia jatuh ke tepi lah Ariq, so dia macam terkeluar air. Aku rasa tak ada apa ni. So inilah battle scar dia. Nampak betapa pentingnya padding ni ada padding. Nasib baik. Weh, semua okey, kita masuk lagi sekali Second time. Harap-harap kali ni tak ada siapa jatuh lah.